Hai korang, okay, hari ni aku nak buat tutorial untuk Moody Brown. Okay, jom kita start. Okay, first kita pergi kat light. Kat light tu, exposure tu, kita tak usik apa-apa. Kepada terus pada contrast, kita tak buat tambah 22. Highlights kita tolak kepada 90. Okay, shadows kita tolak kepada 6 je. Okay, whites pula kita tolak kepada 10. Tak payah banyak, 10 je. Whites. Duh, lambat pula kan. Okay, blacks kita tambah kepada 16. Okay, lepas tu kita pergi dekat curve atas tu. Okay, garisan yang bawah sekali tu. Okay, korang tekan, korang tarik ke kanan sikit. Okay, yang atas, garisan di atas tu, okay, tarik situ sikit, tarik situ sikit. Okay. Okay, kalau tengok kesesuaian gambar, okay, dah cantik sikit ni. Okay, tekan done. And then, kita pergi kepada color. Color tu, dekat temperature, kita tolak kepada 2 je. Okay, lepas tu, pergi pada vibrance, kita tambah 71. And then, saturation, kita tolak kepada 40. Okay, dah siap dekat situ. Pergi kepada mix pula. Okay, untuk kali yang pertama tu, hue kita tambah kepada 7. Saturation dia tolak kepada 29. Luminance dia tolak kepada 36.